Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So hari ni video kali ni kita nak jalan-jalan cari workshop. Dan ada juga beberapa komen kita baca sebelum ni, dia orang tanya kat mana bang nak cari barang gearbox. Okey. So saya jumpa satu lubuk, memang semua gearbox je. Okey, so kita nak bawa korang semua jalan-jalan nak tengok apa yang ada kat sini Memang besar gila Okey. So ni kedai dia Tian Seng Auto Transmission Sdn Bhd. Gearbox wholesale retail. Memang jual gearbox. Semua logo ada. Bentley, Jaguar, Lambo, Porsche, semua ada lah. Sampai kereta lokal pun ada. Boleh perkenalkan diri dulu bang? Boleh. Bos, nama saya Ahan. Okay. Untuk sini manager lah. Boleh kata manager. Kita sini fokus jual gearbox kereta. Gearbox kereta. Gearbox kereta. Boleh bawa saya jalan-jalan ke? Boleh, nak tengok? mesti boleh ya. Kita tengok apa semua Baik, sini bos. Kalau dekat sini, orang luar boleh datang beli ke? Boleh. Oh, boleh datang lah terus? Boleh kontrak je. Kontrak je? Kontrak je. Okey, kalau dia orang nak kontak macam mana bang? Kontrak nanti letak saya ada kasih lengkap lah. Lokasi dia dekat Kapal Kelang? Kapal Kelang. Ya, lokasi sini. Kalau dia West saja itu nama kedai? Nama kedai boleh juga. Terus sampai sini. West semua ada. Okey, nanti cari you sajalah. Ya, boleh. So kita kalau kita tengok kat sini ada banyak gearbox ni. Ini memang daripada semua jenis kereta. Ada yang Japan punya, ada yang Amerika punya, ada yang Australia punya, ada yang Malaysia half cup punya. Apa-apa jenis ada. Tapi kita sini fokus gearbox semua pun ada lah. Yang penting customer punya masalah nak cari gearbox punya body part apa-apa semua ada. Dia mau beli sketul boleh? Sketul boleh, nak beli isi dalam boleh, nak beli barang kecil ada, semua ada. Recon punya semua pun ada. Kalau kita nak tengok kat sini, kita nak tengok yang mana dulu? Yang ini dah saya ni dah ready, kena customer sudah nak angkat. Okey. Kita hari-hari punya sales lah. Paling biasa, paling normal ni macam. Kalau mau tengok store sini. Dari sini tengok. Yang ini kalau kita tengok yang ini gearbox model apa? Ini Mazda CX-5. CX-5. Tahun 2020 ke atas. Okey. Di sale. Tapi semua ada kat sini. Semua ada. Cuma customer tanya dia kalau dia tak faham dia pakai apa gearbox, macam mana, mereka tangkap gambar mari, kita pun boleh tahu dia apa gearbox. Alright. Tengok tahun, tengok model, kita sudah boleh tahu. Kita memang fokus ini gearbox. Cuma customer memang tanya saja. Kalau dia tanya lampu kereta memang tak ada lah sini. Lampu ada, lampu ada. Kapal terbang tak ada aja. Okey. Alright. Tadi saya jalan-jalan tadi saya nampak itu Porsche sana. Porsche ada sini. Okey. Okey. Ini Audi. Okey. Hybrid system ya. Porsche Panamera. Yang ini? Ni pun Audi juga. Audi juga. Yang ni Land Rover. Land Rover. Model baru punya. Itu Jaguar. Dia BMW. Ini BMW. SX. So maknanya kalau yang macam ni dah ready untuk keluar ke macam mana? Bukan, ini kita punya shop lah. Kalau macam yang kat luar ni dengan yang dalam ni macam mana? Dalam ni satu pallet dia 10 biji. Lepas tu kita sampel letak 1 biji. Senangkan customer mau tengok gearbox. Takkan dia pergi sana tengok-tengok nanti dia pening. Ada warranty ke kalau dia orang beli? Kalau customer minta, kita pun boleh kasih warranty. Kita double check. Kita luar beli barang macam, kita pun cek lagi satu kali. Customer order, confirm nak, kita pun double check lagi satu kali. Yang penting sampai sana tak ada masalah lah. Dia boleh pakai. Kalau ada masalah, maknanya dalamnya barang kecil, customer pun isi dia penting nak pakai itu barang. Tak boleh nak cari dia punya barang kan. Kita pun kasih, tak apalah, saya ganti balik kasih you lah. Okey. Nak ganti 1 biji susah sikit lah. Yang ganti itu fokus itu barang isi dalam yang rosak dia ganti balik boleh. Tapi dekat sini pun memang you akan check. Ya. Luar dalam semua. Luar dalam semua cek. Sebelum dia keluar. Ya. Di sini ada lagi Toyota, Honda. Toyota, Honda semua ada Kalau kereta lokal ada, kereta Proton ke, kereta Pro 2 ke ada jual? Ada juga. Tapi yang itu Pro 2, Proton itu banyak saya recon balik lah. Recon, apa maksud dia tu recon? Recon semuanya dalam kita beli pulang cantik.
kita kasih repair balik. Yang itu ada warranty. Ada warranty. Kena trade in lama biar saja. Gearbox lama kasih you, you jual dia satu yang Sudah siap repair biar. sudah repair punya. Boleh terus pasang kereta. Ada sampel ke? Ada sini. Nah, yang sini sampel semua yang saya recon siap biar lah. Ini model mana? Ini model pedua. Myvi, Beza. Myvi lagi best. Ini Myvi Icon. Bukan Icon. Yang 2018 ke atas. Okey. Dah okay, ni paling top dia. Toyota. K114 Harrier. Ini pun senang rosak juga. Oh ya ke? Begini. Toyota Alphard V-Fire AGH 30. Common juga ni. Honda Civic Turbo pun ada. Okey. Honda HRV pun ada. Tapi kalau yang ini memang recon lah, maknanya kena trade in dia punya. Ya. Boleh kita bagi satu sampel lah harga macam mungkin Myvi punya ke? Myvi dia kalau Myvi dia trade in you lama dia you tambah saya 1,800 aja. Warranty you 3 bulan. Okey. Dalam dia isi converter semua set repair. Okey. White body pun kita lagi double check lagi satu kali. Semua test confirm cantik kita baru keluar. Harga dia boleh dengar lah. Tambah high. Kalau customer mau minta kurang boleh je. Cuma customer mau cakap aja. Kita boleh bincang. Ini model apa ni? Yang ini model untuk pindah itu Hilux KUN 25. Pasal sekarang Japan ori dia terus pasang dia harga banyak tinggi. So kita cari yang ini dalam, dia isi dalam, dia boleh pakai pergi sana. Lagi tok konverter dia boleh ngam pakai. So maknanya housing luar dia Tak sama. tak sama, Tak tapi isi dalam dia Isi dalam dia sama. Biasa dia ini gabung losa pun isi dalam. betul. Housing Paling jarang pecah lah. So ini yang Hilux model yang baru sikit dia. Vivo. Vivo punya. Ini K310. Ini model apa? Ini K310. Ini untuk Wish. Toyota Wish. Toyota Wish. Okey. Okey. Kita Malaysia semua pun 2 wheel mah. Japan mari 2 wheel dengan 4 wheel dia harga beza banyak. Lagi 4 wheel dia harga murah sikit. So customer kalau beli 4 wheel dia pindah depan dia housing dan gear ratio, dia pakai balik. Asal dia 2 wheel dia, ini terus satu biji sudah boleh pasang. Lagi sekarang 2 wheel dia ini model dia bawah. Harga memang banyak tinggi. Lagi banyak susah dapat. Solution dia cari yang 4 wheel, tukar dalam. Ini gearbox sudah boleh terus pasang. Memang jimat banyak. Ini jimat banyak. Cuma dia kerja ada lebih sikit lah. Okey. Okey, tapi dekat sini kalau saya tengok memang jual saja. Jual saja, Likon balik pun ada. Semua ada. Tapi pasang tak ada sini dah. Pasang tak ada sini. Kalau pasang mau pergi sampai Cawangan. Cycle Trends dekat itu Subang sana. So ada barang-barang lain tak yang kita nak share lagi? Ada lagi? Sangat besar geng dia punya. Boleh tahan lah. So ini bahagian tempat untuk checking semualah. Checking sini. Checking. So ini yang saya ada Likon dia. Boleh tengok dalam ke? Boleh juga. Boleh. Boleh. So ini dia punya proses lah bagi dia buat condition balik dia punya barang. Ini saya biar Sifu ni. Sifu So maknanya kalau macam ada orang dia tak mau tukar satu gearbox. Dia mau cari barang-barang yang dalam dia. Ada, ada juga. Ada juga. Sini. Oh, okey. Maknanya kalau customer dia macam dia watt body dia masalah saja. Kadang-kadang kita ada simpan itu watt body part kecil. Dia boleh beli watt body saja sudah boleh settle dia punya masalah. Ataupun steel bed yang paling sekarang paling top dia CVT. Betul. CVT paling senang rosak dia. Ya, paling senang rosak dia sini. Ini apa? Ini bahagian part kecil. Part kecil-kecil. Part kecil. Second hand, Likon, baru semua ada. Kita tengok mana? Yang ini dulu. Steel bed. Yang paling senang rosak dia sekarang paling top CVT dia lantai. Paling sekarang paling kita tengok boleh? Boleh. Kalau yang ini condition dia macam mana? Condition ni semua kita second hand lah. Kita semua buka dari itu Japan Half Cup yang gearbox. Kita pilih yang cantik, tak ada calah. Kita beli pun sama juga, cek satu kali, keluar kasih customer pun cek lagi satu kali. Confirm cantik, kita baru keluar. So customer beli puas hati lah. Jangan sampai sana customer cakap, you punya lantai calah lah macam mana? Bang saya sudah double check. Ini macam tu. Tapi maknanya dia boleh pakai balik lah. Boleh je. Paling tahan ni ori biar balang. Kalau you cakap baru biar, semua pun angkat ini
tak ada nombor dia kasih buat nombor balik dia. Sama juga. Harga lagi dia beza. Harga berapa? Harga ni sekarang ni Proton dan Honda punya harga dia 220. Tapi saya buat promotion. Beli 10 free 1. 10 beli 1 Maknanya mana-mana satu bos mau boleh cepat-cepat kontak saya. Honda dengan Proton. Okey. Ini dua jenis saya buat promotion. Okey. Semua yang pakai CVT semua Ya, CVT ni Honda punya lah. Honda punya. semua ready stock Dari store. Condition cantik punya ni. Awal. Leng-leng punya. Lagi yang ni Alphard Refire AGH 30 biar. Ya bok kod dia K114, K115. Ni mahal biar barang saya kena masuk plastik ni. So maknanya barang yang kecil-kecil sampai paling besar Semua ada. Paling kecil dia cakap solenoid lah. Solenoid ini? Wajar biar solenoid. okey. Maknanya kalau customer dia sudah checking what body dia solenoid biar masalah saja. Customer mau sendiri repair balik, boleh dia beli solenoid. Okey. Lepas tu kasih sister dia punya masalah. Tapi kalau wajar common problem dia Solenoid. Biasa wah body dia rosak dia solenoid dia masalah sajalah. okey. Kalau mau beli seketui wah body macam baru dia, boleh juga. Beli pergi terus pasang. Better masalah. So ikut kepada customer dia Ya. nak yang macam mana. Nak macam mana dia. So yang ini apa ni? Ini itu Amera N17 punya isi dalam. Pasal Amera model ni Japan punya half-cut tak ada. Langsung dia bagi box tak ada. Ada Amerika atau Australia saja. Baru ada dia bagi box. So dia isi dalam memang ada susah dapat lah. Ini baru punya. Condition baru lah. Polisi baru punya. Memang tak ada Memang tak ada. Pelik juga. Dia tak nak keluar lah Japan. Ini sama. Sononoid. Nissan punya. Ni Nissan ni. Nissan punya model. Okay, wah body Proton CVT. Ni. Proton CVT. Proton punya crash pad. Baru. Lagi ini TCM. Volkswagen. Dia punya TCM. Okey. Lagi ini hybrid Sinton. Honda LEB. HRV. Hybrid. Hybrid. Dia dalam dia crash pad. Biasa dia losak pun crash pad ataupun dia crash bearing. Tapi saya crash bearing sudah habis stok, belum sampai lagi. Sekarang standby yang ini crash pad. Buat customer pun boleh beli ini juga. Kasih settle dia punya masalah. Lagi bearing Amera pun selalu losak, mendengung. Okey. Bearing dia 114, 115 biar bearing, puli biar bearing, semua ada. So kalau yang ini barang Tu Ford Fiesta biar keras. Ford Fiesta. Ford Fiesta. Itu memang common problem juga. Common. Pasal dia jalan drive gas biar. Ini one set. Ini pun senang losak juga ni. Ini barang baru. Baru. Barang baru. Baru. Ini Flywheel. Volkswagen. Volkswagen ni flywheel. Flywheel. Ini pun senang losak juga. So maknanya kat sini barang-barang yang common problem yang selalu rosak Saya losak kita semua ada ready stock. ada ready stock. Lagi ni pun senang losak biar. Tok Q converter. K114, 115. Alphard Refire. Dia betul converter dia lain. Sisi dia lain lah. Betul betul. Ini pun senang rosak juga. Mechatronics ni Volkswagen. Yang ini condition macam mana? Yang ni baru juga. Baru punya. Baru recon balik dia. Mahal lah. Boleh tahan lah harga. Harga boleh tahan. Harga boleh tahan lah. Harga nak kalau nak tahu kena contact you lah. Boleh juga. Pasal sekarang ni kereta pun harga pun tak ada jatuh. Pun banyak hot juga. Betul. Lagi yang ni, puli. Puli. Yang penting biar itu CVT biar puli. Ni semua saya ada recon balik biar lah. Okey. Kalau customer masuknya K310 Japan half cut biar gabok banyak mahal. Tapi customer nak beli puli settle repair masalah pun boleh juga. Beli puli yang saya sudah siap repair biar. Okey. Saya kalau mau kita keluar biar jam lagi tes satu kali pressure semua cantik kita baru keluar. Honda City T9A, Honda Civic Turbo, Honda CR-V Turbo semua ada. So maknanya testing semua buat dekat sini lah. Semua buat dekat sini, tes Checking lagi semua. satu kali, angkat video, kasih customer tahu, kita baru keluar. Okey. Kita jual barang pun jangan cakap sini pun tak ada cek, nanti sampai customer ada masalah juga kita pun tak nak lah. Betul. Kena terus terang itu masalah macam. So ini gudang pun sudah lama kan. Sudah lama punya bisnes kan. Ya betul. Yang penting customer beli kita biar barang mau puas hati lah. Ya, betul.
Harga biar masalah kita boleh bincang. Yang penting barang ada. Yang penting barang ada, barang condition cantik. Protonnya ratio dia. One set. Ini pun boleh jadi masalah juga. Tapi ini kena apa tag, apa warna dia tag, kena pakai balik dia tag. Kalau tengok sama, gigi sama, sikit-sikit biar barang taklah sama, dia pun boleh jadi dia bawah, dia sentak gear, tak boleh masuk gear. So ini pun kena fokus ini tempat. Biasa customer dia rasa kan, itu dia steel pad patah. Maknanya KT310 lah. Dia tak ada cek baik-baik. Dia punya ini pun boleh jadi dia lantai putus juga. Ini dia longgak. Ini pakai dia input drum. Kalau ini longgak dia pun boleh jadi dia lantai putus. Walaupun you tukar rantai pun, Ini tak ada tukar, tak ada cek. Lagi satu rantai masuk, mesti patah. Lagi sekarang, ini Myvi lah. Myvi AE, model lama. Dia pun paling top dia lah. Ini drum. Selalu losak ini drumnya. So, saya sini pun ada yang di konsepnya. Siap crash pad. Sini, harga pun tak ada mahal. berapa? Ini harga kalau model baru dia 3,5. Model lama 300. Beli banyak, lagi boleh diskaun. Oil pump yang ini pun ada. Baru ya. Ni. So, memang komplit lah. Komplit lah. Macam-macam lah, macam-macam semua ada. So, maknanya diorang just datang di sini, cari you, settle. Settle. Semua ada. Semua ada. Okey geng, so saya pun dah pusing dekat seluruh kawasan ni. Kita pun dah tengok jenis-jenis gearbox dia, jenis-jenis barang yang ada kat sini. Yang penting je adalah korang boleh beli secara online. Online. WhatsApp. WhatsApp kedai ni, nanti saya letak nombor dia. Lepas tu orang yang dekat-dekat boleh datang sini. Boleh. You mau datang mari sini tengok barang dulu. Kalau you tak mau beli barang, you pun boleh mari sini jalan-jalan tengok sampai barang. Tak apa ya. Okey. Janji you tahu saya sini tempat ada jual apa, you mari dulu. Yes, betul. So kawan-kawan saya pun ramai juga yang dekat bahagian Borneo, Sabah, Sarawak, Brunei. Boleh order? Boleh. Boleh post? Boleh. Tak ada masalah geng. Janji mau beli saja. So, owner-owner kereta yang ada masalah dengan gearbox ataupun owner-owner bengkel, yang mencari part-part supplier, boleh datang kat sini. So, harga bincang dengan brother ni. Jangan bincang dengan saya. Saya bagi harga mahal punya. Jangan. Kita jumpa lagi di next video. Kalau ada lubuk-lubuk yang best lagi, nanti saya share dengan korang semua. Okay. So, thank you. Thank you. Alright, thank you. Okay. Bye.